Baik. Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera. Salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Jadi saya hendak menyampaikan beberapa perkara susulan daripada live saya semalam yang bertajuk, ya, saya baca. Anda boleh rujuk di YouTube Regi JC Rita Odin. Tajuknya adalah Surat Rahsia Zahid. Okey. Now, saya tahu selepas saya bongkarkan Surat Rahsia Zahid ni, banyak perkara yang berlaku, jadi ramai sudah tahu berkenaan dengannya, tapi masih anda wajib tonton live tersebut sebab ada banyak pembongkaran yang saya buat. Yeah, but hari ini saya nak bertanya kepada UMNO, khususnya MKT UMNO. Okey, semalam kita sudah tahu Zahid membuat satu kenyataan, dan kenyataan Zahid berbunyi, Agong telah menitahkan kesemua 30 MP Barisan Nasional terlibat dalam kerajaan perpaduan. Okey. Saya dah beritahu, saya tidak sekali-kali akan percaya sebarang kata-kata yang dilafazkan oleh Zahid, sebab Zahid ni penipu tegar dan terbukti dalam banyak isu menipu. Contohnya, dia ada sebelum ni, sebelum PRU15, dia ada hantar surat rahsia kepada istana. Ya, ini bukan kali pertama, ya, surat rahsia ni. Dia hantar surat rahsia kepada istana dan menzahirkan sokongan terhadap Anwar bagi pihak MP-MP UMNO. Ramai MP UMNO terkejut kerana memang ada resolusi No Anwar No DAP, dan benda ni dilakukan tanpa pengetahuan mereka. Jadi Zahid menipu Agong dan menipu ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Jadi benda ni pernah berlaku. Dan semalam Zahid kata Agong menitahkan agar kesemua 30 MP BN terlibat dalam kerajaan perpaduan. Pertama, bila dia guna menitahkan tu, saya langsung tidak percaya. Kalau kita rujuk kenyataan Tan Sri Muhyiddin Yassin, Agong mencadangkan, ya, agar perikatan terlibat dalam kerajaan perpaduan. Kemudian anda, kalau anda rujuk kenyataan GPS yang turut bertemu dengan Yang di-Pertuan Agong semalam, sama juga. Mereka mereka menggunakan perkataan menitahkan, tapi mereka berkatakan Agong menitahkan untuk mempertimbangkan. Okay? Tetapi bila Zahid keluar, dia berkata Agong menitahkan, seolah-olah ini adalah satu titah yang wajib dituruti. Baik. Kemudian kita dapat tahu rupa-rupanya Zahid telah menipu seluruh Barisan Nasional dan juga Yang di-Pertuan Agong apabila beliau masuk dengan satu warkah, ataupun sekurang-kurangnya wujud satu warkah. Saya tak tahulah dia masuk dengan warkah tu ke tidak, tetapi wujud satu warkah yang didedahkan oleh Tan Sri Anwar Musa, di mana di dalam warkah itu Zahid telah menzahirkan bagi pihak ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional sokongan padu terhadap Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10. Ya? Jadi Agong telah meminta 30 MP untuk datang bertemu dengan dia. Tetapi majlis tertinggi majlis tertinggi Barisan Nasional memutuskan untuk meminta perlanjutan. Ya? Jadi Zahid halang MP-MP UMNO dan MCA dan MIC daripada melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai rakyat Malaysia untuk mematuhi titah Yang di-Pertuan Agong, iaitu bertemu dengan Agong. Dia secara sendiri pergi berjumpa dengan dua orang lain, ya. Dan ini menimbulkan tanda tanya, mengapa dia takut MP-MP ini bertemu dengan Agong, sedangkan Barisan Nasional sudah membuat satu keputusan dan Barisan Nasional menghantar mesej kepada istana bahawa semua MP setuju dengan keputusan itu, iaitu tidak menyokong sesiapa menjadi Perdana Menteri. Jadi tidak ada hal kalau itu adalah perkara yang benar yang disampaikan kepada istana. Jadi kenapa takut membenarkan MP-MP itu berjumpa dengan Yang di-Pertuan Agong? Okay? Sehingga anda sendiri pergi dan secara tidak langsung melanggar titah Agong. Rupa-rupanya Zahid dalam warkah tu menyatakan bahawa semua MP dah lepas kat dia dan untuk tanggungjawab untuk membuat keputusan, dan di dalam warkah itu Zahid menzahirkan bagi semua MP sokongan padu terhadap Anwar Ibrahim. Jadi sebab itulah dia takut untuk membenarkan MP-MP bertemu dengan Agong, kerana dia hendak melakukan penipuan ini. Dan penipuan ini adalah bercanggah dengan ketetapan yang dia buat sendiri, iaitu tidak akan bersama Anwar, tidak akan bersama PN, malah tidak akan sokong sesiapa menjadi Perdana Menteri. Ya, kerana kononnya mereka nak duduk dalam pembangkang. Jadi semalam Zahid dah
ada tiga ketua parti komponen Barisan Nasional, iaitu MCA, MIC dan satu lagi parti yang telah menandatangani satu atau mengusulkan undi tidak percaya terhadap Zahid sekaligus meminta Zahid berundur. Di dalam UMNO sendiri, ya, sudah ramai pemimpin dan semua bahagian-bahagian di dalam UMNO telah meminta Zahid berundur. Jadi seluruh UMNO minta Zahid berundur. Ismail Sabri pun minta Zahid berundur. Tetapi Zahid tak nak berundur. Jadi seluruh UMNO tak nak Zahid, tapi Zahid bukan hanya tidak ingin berundur, dia berani tipu Yang di-Pertuan Agong. Okey. Kemudian selepas MCA, MIC dan satu lagi parti komponen Barisan Nasional menandatangani undi tidak percaya terhadap Zahid, maka kali ini semalam mereka tidak melakukan mesyuarat Majlis Tertinggi Barisan Nasional. Sebaliknya mereka melakukan, Zahid melakukan mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO. Jadi Majlis Tertinggi UMNO hanya berurusan dengan 26 MP sebab 4 MP itu bukan dari UMNO. Ha, jadi mereka dah tahu MCA tak sehaluan dah, MIC tak sehaluan. Jadi dia buat mesyuarat MKT dan dia nak gari lagi MP-MP dia, dia nak rantai lagi kaki-kaki MP-MP dia. Dia buat keputusan semalam bahawa UMNO ni dia setuju untuk membentuk kerajaan persekutuan yang berbentuk kerajaan perpaduan yang tidak dipimpin Perikatan Nasional. Maknanya Zahid sekarang mati-matian nombor satu, walaupun tidak diterima seluruh UMNO, dia nak kekal memekak dan terus bermaharaja lela mengatasi Agong, ya, sebab dia berani tipu Agong, berani mengingkari titah Agong yang meminta 30 MP berjumpa, dan dia buat mesyuarat dan dia mati-matian nak Anwar jadi Perdana Menteri. Dan ini terbukti apabila Zahid menipu Agong, kononnya seluruh Barisan Nasional sokong Anwar Ibrahim. Mati-mati Zahid hendak Anwar jadi Perdana Menteri dan Anwar duduk diam, okay. Ha, jadi dia kemudian bila kita lihat cara dia rantai kaki MP-MP UMNO, cara dia gari tangan MP-MP UMNO dalam mesyuarat semalam, ya, ialah tidak boleh terima kerajaan perpaduan yang dipimpin Perikatan Nasional. Jadi apa lagi maknanya Zahid secara tidak langsung menyuarakan ingin Anwar jadi Perdana Menteri, dan ini terbukti dengan surat penipuan terhadap Agong. Jadi Yang di-Pertuan Agong saya kira adalah bijaksana. Semestinya dia nampak semua ini. Satu laporan polis telah dibuat oleh Tun Faisal terhadap, ya, Zahid susulan tularnya surat Anwar Musa yang menunjukkan bahawa Zahid telah meminta yang memberitahu, menipu Yang di-Pertuan Agong bahawa 30 MP BN semuanya sokong Anwar Ibrahim. Ya, laporan sudah dibuat. Okey. So jadi sekarang ni bila Zahid dan MKT meletakkan syarat bahawa kerajaan perpaduan ni tidak harus dipimpin oleh Perikatan, kita balik kepada kenyataan Zahid bahawa Agong menitahkan kerajaan perpaduan dilibatkan oleh semua 30 MP UMNO, ya, Barisan Nasional. Semestinya kalau Agong ditipu bahawa 30 MP sokong Anwar, maka Agong akan minta 30 MP itu untuk terlibat dalam kerajaan perpaduan sebab ditipu oleh Zahid. Tetapi sekarang Zahid kata Agong bertitah, tetapi MKT meletakkan syarat kepada Agong bahawa tidak boleh terima kerajaan perpaduan yang dipimpin Perikatan. Maknanya MKT sedang memberitahu Agong apa yang Agong harus lakukan. Begitu bongkaknya UMNO dan Zahid ini, terdesaknya nak jadikan Anwar jadi Perdana Menteri, sampai bagi tahu Agong, you have to do this, saya tak boleh terima ni. Ha, inilah Zahid Hamidi, ya. Bermadaja-jelela, tak tentu hala. Memang luar biasa. Derhaka tahap gila. This is Zahid Hamidi. Ya. Jadi sekarang saya fikir tuanku yang bijaksana sudah nampak semua ni. Jadi apa pun MKT UMNO bukannya bergelar ahli parlimen.
Sebab urusan yang di-Pertuan Agong dalam hal pelantikan Perdana Menteri menurut Perlembagaan Persekutuan berpandu kepada antara lain ahli-ahli Dewan Rakyat, bukannya parti. Jadi kalau parti bersuara demikian dan Agong sudah tahu MP-MP Zahid telah menipu berhubung dengan resolusi MP-MP UMNO dan MCA dan MIC, jadi semestinya Agong perlu tahu sekarang ni MP-MP UMNO ni dan baris MCA dan MIC apa sebenarnya pendapat mereka, sebab akhirnya menurut Perlembagaan Persekutuan ianya antara Agong dengan ahli-ahli Dewan Rakyat, tidak ada kaitan dengan parti. Jadi MKT boleh buat resolusi apa dia nak, tapi akhirnya Agong saya fikir akan berpandu kepada ahli Dewan Rakyat. Atau Agong sudah tahu Zahid takut, jadi Agong lihat dulu ada akuan-akuan bersumpah daripada MP-MP Barisan Nasional sokong Muhyiddin. Kemudian parti ya tidak membenarkan MP-MP ini bertemu dengan Agong. Kemudian ketua parti ini dia datang berjumpa dengan Agong, mengingkari titah Agong. Dia tidak benarkan MP-MP jumpa dan dia menipu Agong berhubung apa yang MP-MP Barisan nak. Jadi bila Agong melihat semua ni, Agong boleh sahaja membuat keputusan bahawa sebenarnya Zahid mengekang MP-MP ini daripada menyatakan hasratnya yang sudah dinyatakan dalam akuan-akuan bersumpah menyokong Muhyiddin dan tidak ada akuan bersumpah lain selepas itu. Jadi di sini Agong ada kuasa budi bicara dalam pelantikan Perdana Menteri. Jadi kuasa budi bicara ini boleh digunakan untuk menentukan pada hemat Baginda Tuanku apakah sebenarnya yang diinginkan oleh MP-MP UMNO ni sekiranya Tuanku tidak ingin tidak akan memanggil mereka lagi. Jadi mungkin Tuanku akan berpendapat, oh nampaknya mereka sebenarnya bersetuju tapi dikekang oleh Zahid. Jadi Tuanku boleh sahaja membuat keputusan berdasarkan perkembangan ini. Jadi bagi saya Zahid sebenarnya menjerat diri. Okey, tak apa. Sekarang ni saya nak beritahu kepada MP-MP UMNO atau Barisan Nasional dan saya ulang, ya. Sekiranya mereka menyokong mana-mana individu menjadi Perdana Menteri, mereka tidak akan hilang kerusi parlimen. Risiko dipecat parti memang ada sebab Zahid dah bermajar maharaja lela. Dia tidak diterima tapi dia bermaharaja lela. Tetapi tidak akan hilang kerusi parlimen kerana ada satu perkara yang tidak difahami oleh rakyat. Anda boleh pergi ke YouTube Regi Jesse Ritaudin, pergi ke kolom live, rujuk sesi saya bersama Muhammad Hanif Khatri Abdullah di mana perkara ini dijelaskan secara terperinci menurut lunas-lunas perlembagaan dan perundangan oleh Tuan Hanif Khatri Abdullah yang bijaksana. Dan seperkara lagi, bukan hanya Zahid sedang bermaharaja lela, sekarang ini Zahid sedang mewujudkan satu krisis, ya, di mana dia telah mencampur tangan urusan, dia sedang mencampuri urusan pelantikan Perdana Menteri dan dia sedang mengatasi yang di-Pertuan Agong. Okey. Jadi saya amat-amat berharap pihak berkuasa mengambil tindakan terhadap Zahid ini ataupun disiasat kerana menipu yang di-Pertuan Agong kerana ini satu kesalahan yang berat. Ya, satu kesalahan yang berat. Macam mana boleh dibiarkan Zahid, ya? Nampak sangat terdesaknya Zahid Hamidi. Nampak sangat dia terdesak untuk jadikan Anwar Perdana Menteri. Ya, sampai menipu. Ya, dan nampak sangat semua pengundi Barisan Nasional dan semua pengundi Anwar dan Pakatan Harapan, iaitu hampir kesemuanya bukan Muslim. Ya, sebab kalau Melayu, ramai dia tidak keluar mengundi. Semuanya dah kena kencing dengan dua individu ni. Kalau anda tanya saya, kalau esok PRU, PKR memang jatuh dalam PRU 15 sebab tak ada Mahathir. Dia jatuh. Dia jatuh 15 kerusi. DAP jatuh 2 kerusi. Memang jatuh. Kalau anda tanya saya, esok PRU, ya, PH akan jatuh lagi mendadak, BN mungkin pupus dan semuanya akan pergi ke Perikatan Nasional. Ya. Ini yang akan berlaku andai kata esok bubar parlimen sekali lagi. Ya. Jadi Tuanku ada banyak pilihan. Dia boleh tubuhkan kerajaan minoriti dan dia boleh lihat rentetan peristiwa ni. Dia boleh lihat betapa Zahid
dan subahat yang berlaku antara Zahid dengan Anwar. Dia boleh lihat bahawa Zahid tergamak mengingkari titah agung, tidak membenarkan MP-MP untuk datang bertemu. Dia boleh lihat semua ni. Dia boleh lihat SD-SD yang pernah ditandatangani oleh MP-MP berkenaan. Dan saya ulang, ianya tidak melanggar resolusi Barisan Nasional ataupun Pakatan ataupun UMNO sekiranya MP-MP ni sokong Muhyiddin. Sebabnya, pertama, dalam PAU dinyatakan no Anwar, no DAP tak bersyarat. Maknanya, no Anwar, no DAP selama-lamanya. Dia tidak sebut bila. Tetapi bila dia kata no bersatu, dia spesifik. Dia kata no kerjasama dengan bersatu pada PRU 15. Jadi, itu hanya terpakai pada PRU 15 sahaja. Bukannya sebelum, bukannya selepas. Ya. Dan seterusnya, dia tak langgar, MP-MP tak langgar resolusi untuk kekal pembangkang. Pertamanya, dalam perlembagaan persekutuan mana ada pembangkang? Keduanya, anda boleh kekal pembangkang biarpun anda sokong seorang individu. Jadi anda sokong seorang individu tapi anda declare anda duduk dalam blok pembangkang. Jadi tidak melanggar apa-apa resolusi. Cuma resolusi MKT terkini, dia terima apa jua keadaan kerajaan perpaduan tapi dia letak syarat kepada agung tak boleh dipimpin perikatan. Kalau kita baca bersama surat palsu ataupun surat penipuan Zahid kepada agung, dan nyata jelas Zahid berniat jahat. Ya, dia hendak paksa agung lantik Anwar sebagai Perdana Menteri. Zahid ingin paksa agung lantik Anwar sebagai Perdana Menteri. Jadi kalau MP-MP tahu benda ni, jadi MP-MP tak semestinya ikut ketetapan MKT ni. Kerana seluruh UMNO sudah menolak Zahid, dia tidak ingin kosongkan kerusinya. Dia menipu agung, dia menipu MP. Bagaimana anda hendak menurut ketetapan seorang yang menipu anda? Dia bagi tahu anda jangan buat ni tapi dia pergi buat. Jadi saya fikir MP-MP perlu bermesyuarat segera dan perlu buat satu keputusan sendiri dan perlu sampaikan keputusan ini secepat mungkin hari ini kepada Yang di-Pertuan Agong. Sehingga kita bertemu di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.